Woi, power. Record. Oh! Oh! Triple! Akan berlaku 8 strike. Padik. Okay, assalamualaikum. Hari ni kita trip kat Tanjung Karang lagi. Trip digging. Ramalan cuaca angin kuat jugalah. Tak apa, kita cubalah mana yang termampu. Sekarang dah pukul 6. Okay, aku nak siap-siap pergi JT. Ok, jumpa lagi lepas ni. Okey, hari ni kita punya trip. Ahli-ahli. Bang, nama apa bang? Rao. Ha? Rao. Okey, ni Rao. Nazmi. Ni organizer kita. Kepa. Kepa. Okey, ni master kita ni. Depo man. Tahan lah. Baru first time jumpa. Ni bang, nama? Adik dia, adik dia. Oh. Nama. Bang, nama? Pak, okey, okey. Ahli-ahli okay, kita. Buka tali mu, Ni keeper tersohor kita. Assalamualaikum. Salam hari kemerdekaan. Trip merdeka ini. Pukul 6:30 kita gerak dulu. Okey, kita cukup lampu dulu. Selamat tidur. Okey. Sekejap, bro. Sekejap. Jangan tutup lampu mu ni. Tak nampak, gelap. 6:30. Kita keluar. Oh. Bawa air dia. Kalau korang nampak ke tak? Cuaca gelap lagi. Hari ni hari merdeka. 31 Ogos. Kita keluar menjigging. Doa-doa lah. Ada rezeki kita hari ni. Awal-awal lagi ha. Dah kena balut. Dah sampai. Jom. Kita tengok lagi dulu. Goyang. Ya, bro. Tak ada, biasa je lah. Fish on. Ada volume ni. Pak, tolong boleh pak? Sama ni kau nak pegang kamera atau nak tolong ambil tu? Sanggup. Ah, sanggup. Sanggup ke tu? Sanggup.
Disarm. Hey, sound. Angle professional shit. Oh, barakut. Yang akan kau pilih tadi, ya. Belakang sekali. Oh. Dia tekanlah ni Daru. Okey. Alah. Cepat balik. Macam tak biasa. Ampunlah. Okey, tak apa-apa dah. Ya. Gulung. Buat tadi. Buat juga buat. Ha? Salah. Sini. Tak. Gulung eh. Ada size. Oh. Mencakup. Oh. Berkilat-kilat. GT. Oh, mantap. Oh, ya.
Tengok angkat sikit. Oh. Maaf. Lama tak nampak muka GT. Alamak. GT, GT. Turun dai. Tak. Ha? Why rabbit hijau putih? Tekong apa eh? Apalah bos. Tau alun. Apa alun? Korang tengok kat rumah tambil tu. Baring kat atas katil tak nampak dia punya alun ni. Tak ada akidah lah ni. Oh, tekong strike. Depan pun strike. Oi. Tak nampak apa? Oi, tak tenang aku nak rekod ni. Oh, alangkah, alangkah. Woi, power. Rekod. Oh! Triple! Agak berlaku 8 strike. Parik! Ronik! Woi, semua strike ni. Apa cerita ni? Hai, wahoo, wahoo! GT, GT! Oh. Hey, video lah ni. Video lah ni. Aduh, pa. Laki belum ah. Semua strike ah. Mana aku terlayan? Request strike ni. Ya, aku record tapi. Oi, dia bunyi dia apa? Tapi tadi kau bilang aku. Ah, tak apa, tak apa. Aku lepas. Mana yang silang lepas tadi eh? Mana tadi? Kau atas, kau atas ni, kau atas ke bawah? Kau atas, kau atas. Din bawah. Okay. Okay. Okay, yang mana kacau ni, Ali, sekejap. Tanya aku eh. Okay. Memo B, jadi cameraman je, B. Tak boleh nak record, tak boleh nak mancing kan ni. Kena rakam ni. Oi. Main selang-selang ni orang ni. Api, kau ke sini, Api. Kau sini, kau sini. Sekejap, bagi aku gulung. Oi, semua mengenjut ni. Geram ni. Okey. Aku bagi laluan lah. Dia tak dapat sebab pasal ada 3 player down. Ha? 2 player down. Okey, kita fokus merekod. Oh. Okey. Mana? Tak mungkin. Jarang-jarang. Tongkol! Tongkol! Mantaplah F1. F1 baby. Jangan tongkes. Lambat tarik jadi tongkol. 15. Sini pak. Wei, tangguk, tolong. Sini, bangun. sini. Aku nah, komen. Dah debu sakit tu. Okey, kita ganti tekong. Ah. Wow, betul. Gasak, tongkol. Urai kedua. Wow. Ini GT. Wow, champion lah tekong kita. Oh, champion. Dia ramai-ramai tadi tu. Leg grip je, tak boleh leg grip. Boleh? Okey, alhamdulillah. Oh, dia bagi 3 sekali yo. Oh. Power kita punya tekong. Alhamdulillah. Okey, Naji, aku nak record yang depan pula. Yang di, yang dia ni lama sangat ni. Power ni dia ni. Oh,
power pa, tongkol. Tongkol sini power. Aku ingat dah YFP dah tadi. Ya. Ini pa, ini belakang pa. F1, aku dah kena dulu. Oh, mantap, mantap. Aku dapat tu. Aku ada timbang. Nanti kita timbang. Rekod tonal, apa? Rekod tongkol. Tanggungnya kau keluar kan? Nanti nak pakai garden. Ui. Ah, oh, nampak dah putih-putih. Oh. GT, GT, GT. Oh, mak GT. Oh. Besar. Sini, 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 tanggung ya. Alhamdulillah. Kau naik ke sana, naik ke belakang. Tolong. Oi. Power, power, power. Dia bagi tiga sekarang tu. Cuba. Kata-kata sikit tu. Power. Tengok YB kuat, tongkol kuat. YFT, YFT. Power, oh. Engine tak mati, engine tak mati. Bol, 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 bol. Oh, talan habis. Bol, YFT. Dah, cepat-cepat, kita drift balik. Hidro killer lah. Hidro killer. Power, power. Beli dekat apa? Katekong. Beli katekong. Katekong jual. Bodi boy. Dah, sudah. Dah. Ha? Dah. Nama tu? Hey. Apa yang ajaibnya di sini? Ya. Yeah. Yeah. Dua ekor di pro kilo. Stop. Oh ya. Mantap, mantap, mantap. Mana dia? Oi. Tipu kita ni. Itu masa aku tak terus. Memang tak boleh. Takkan kita pelanggan dia. Masih ada hadapan. Tiga hook dah. Lama tak akan cincaru. Mantap, mantap. Kita cuba lagi, kita cuba lagi. Master dia kita. Power lah. Cemerlang, tangguh mana tangguh? Belakang. Belakang belahan. Siapa yang free? Power lah. Jauh lagi tu. Wih, dia terlarat. Sudah sampai, sudah sampai spot dia. Kasih pitch dulu. Ya, ah, track. Lagi. Wah, apa ni? Wah, tu dia. Belanja track. Alamak. Kita belanja track. Ya, custom road. SCD custom. SCD custom mencakup. Tadi kita try Nagasaka PE3. Angin makin mencakup. Kita try Sakura pula. Ya. Air besar, ikan besar. GT, tangguk, tangguk, tangguk. Tolong tangguk. Oh, besar GT dia. Oh, ah. Ni besar, besar. Sapa. Sok kepala, sok kepala. Sok kepala.
Alhamdulillah Ciko lagi di depan tempahkan. Ya. Belanja punya drag lah sikit. Oh. Nice band P2. Blank apa? Blank holo lah. Dirasa. Ah, dirasa kan. Order dulu baru tahu. Kita nak buat ni tekong ni. Ha? Ah, apa tu? Ah, apa tu? Berkuah tu. Apa tu? Pam like a man. Ah, dia pun boleh pam dengan flash toilet tu. Eh, goyang-goyang. Siapa nak order, PM tepi. Apa ni? Sakura? Sakura. Sakura eh. Sakura. Come on, Nick. Kaki layan boleh pakai. Oh, power lah Zipro. Zipro power. Nak hey. Dapatkan di mana? Boleh dapatkan di Tekong kita dan boleh search di Facebook Zipro. Tak apa, dia lekat badan. Ya. Okey. Ah, dragnya nak berbunyi je. Alhamdulillah. Try lagi. Ya. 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 Ni. P2. Sakura. Okey. Nak try boleh. KM. Ha. Ha, nampak kiri semua berkeluaran. Alamak. Video. Tak nampak. Tak, aku saja takut. Alamak, ada ni. Perencah. Weh, dah angkat. Mana ikan dia ni? Ya. Okay. Yang baru naik tadi. Kita huru-hara kena gegar NGT ni. Oh, power lah. Power. Ambil tagline hijau sikit. Yeah. Yeah, hijau tengok ya. Sampai dah. Cari lagi. Cari lagi. Last drift. Ramai.
Okey, dah sampai JT dah. Alhamdulillah. Dah selamat sampai. Tadi ribut dia alun tinggi, sebab ada rezeki. Kita tengok hasil lah. Tongkol GT Cencaru Kuda Barakuda. Mantap, mantap. Mantap, mantap. Yeah.